sini ya? Iya. Tampak-tampak tau ya, biasa. Saya selalu begini dia tuh. Siap. Suat tau. Mau tengok sebelum dan selepas. Sebelum. Tolonglah. Mesti tolong. The girl. Tekan sini. Sakit? So kurang banyak? Kurang banyak. So menyedihkan saraf. Sini. Oh, jalan lah. Jalan. Ya, cuba. Tiga step saya. Step. Dia boleh jalan. Tengok sebelum dengan selepas tengok apa beza gimana. Okay. Kalau jatuh, biasa nak. Relax. Nervous. Tak apa. Saya nak tengok abunya. Sorry. Relax. Saya tengok punya saraf dengan tekanan macam mana saya. Okay. Nak tahu. Okay. Okay, boleh. Kejap. Biar. Kamu ada pusing sini ya? Biar. Tampak-tampak ya, biasa. Saya selalu begini dia tuh. Okay. Siap. Suat tau. Mau tengok sebelum dan selepas. Nah. Sebelum. Tolonglah. Mesti tolong. K-pop. K-pop ah? Tak. Oh, jadi tak. K-pop? Tak ni. Tak boleh tarik dia. Bagi lah longgar-longgar. Bagi longgar. Sebab muda lagi, 25. Nama adik? Ashraf. Ashraf tekan sini, sakit. Sakit. Sakit lah. Ashraf tekan sini. Sini lagi sakit. Sini sakit, tapi ini lagi sakit. Okey. Cuba tangan ini naik. Sebelah sini naik. Tangan ini. Sebelah sini. Tekan sini. Kepala naik. Pusing. Kiri. Tekan sebelah sini. Sebelah sini. Sakit sekali sebelah sini. Dengan sini. Okey. Saraf menyepit. Kepala pun ada. Motosikal langgar kuat. Ya, terbang. Motosikal ada rosak. Rosak. Totolos. Awak tak ada totolos. Tak ada totolos. Yang penting awak. Itulah. Kita tanya sama.
제가 더 해요. 아, 러드 이쪽에 있어요. 이도원. 오케이. 나파스. 좋아. 야, 또. 진짜. 와, 러그. 와. 약간 세네. 이. 사케? 저 그랑 많이야? 그랑. 그랑 많이야. 저 맨날 내 사람. 세네. So kurang. Ini juga penting. Ini ialah dari. Oh. Ah, tengok tekan kekuat. So ringan eh. Ini ringan. This side. Tengok so ringan eh. Asalnya dia dia menyepit. So ringan banyak eh. Bagus. Tak apa. Sarah berdunyut. Okay, sekarang berdiri sekejap. Saya nak tarik awak sikit. Tahu, dari belakang. Piak! Piak! Oh, sedap. Ah, itu sedap. Okay. Telinga kalau boleh. Tangan tak telinga? Ya. Yeah. Bagus. Alex sini. Tak perlu relax saja. Dengar apa? Wah ini dia. Bagusnya. Sedap ah. Yang itu. Menyepit bagi dia semua buka. Macam pilih air. Kita nak siram bunga, dia semua menyepit. Kita boleh. Sini. Sekarang bagi dia buka kan? Okey. Rasa pun ringan eh. Asalnya ringan, jalan pun sedap. Tak panjang, tinggi. Okey. Sekarang mau menyerap. Pak, cuba sung sai sini. Tisu? Ah, tisu. Tisu untuk buka. Hello. Buang boleh? Tak mau tisu ah? Tak. Oh, tak apa? Tak mau. Just inside. Okay. Thank you.